Hidangan salad merupakan makanan sayur-sayuran terkenal dalam kalangan masyarakat di seantero dunia kerana asiatnya pelbagai. Lebih-lebih lagi, sayur salad ini boleh diambil dengan pelbagai cara. Misalnya, dicampurkan bersama kumpulan makanan yang lain seperti ayam, daging, ikan dan kekacang untuk dijadikan sebagai hidangan. Jadi kami nak kongsikan 5 resepi salad yang mewah ala-ala Mat Saleh. Jangan risau, modal bahan hidangan salad kami senarikan ni menggunakan modal yang rendah. Produk pertama dalam senarai ialah Lady's Choice Sauce Salad Thousand Island. Lady's Choice Thousand Island Salad Dressing mengandungi bahan-bahan berkualiti tinggi dan bahan berkualiti tinggi dari pasta tomato sebenar. Rasanya sangat sedap, lembut dan tekstur berkrim membuatkan hidangan sayur salad mentah bertambah menarik dan berlemak. Produk kedua Lemongrass ingin perkenalkan kepada anda ialah Tomato Cherry. Tomato Cherry boleh dihidang dengan pelbagai cara, seperti salad buah atau sayur. Rasanya manis buah jika dimakan begitu saja. Kebaikan tomato ini datangnya dari warna merahnya disebabkan kehadiran lycopene. Kebaikan tomato cherry ini adalah melancarkan perjalanan darah, bantu memulihkan kesihatan sel dan tisu badan, bertindak sebagai bahan antibakteria, antivirus, anti-kanser dan pelindung kepada alahan dan banyak lagi. Produk ketiga ialah baby bayam. Bayam atau nama saintifiknya, Spinacea oleracea, adalah salah satu sayuran hijau paling popular di dunia kerana ia merupakan sumber yang kaya dengan mineral, vitamin, zat besi, protein dan pigmen. Jadi, kalau makan sayur bayam ni secara automatik akan jadi seperti kartun Popeye the Sailor Man yang akan menguatkan otot, tulang, memperbaiki penglihatan dan banyak lagi kelebihan lain. Produk keempat yang ingin kami perkenalkan ialah salad iceberg lettuce. Iceberg lettuce adalah bahawa hijau pucat, walaupun tidak begitu popular seperti sayur-sayuran lain tapi ramai penggemar sayur sukakan rasa krim dan ringan. Jadi, sayuran ini sering dijadikan makanan tambahan seperti ulam atau makanan sayuran setiap kali seseorang melakukan proses diet. Tempat kelima dalam senarai pergi ke timun Jepun. Siapa penggemar sushi mesti tahu timun Jepun ni sebab digunakan dalam hidangan sushi. Malangnya, tak ramai yang tahu kewujudan timun Jepun tapi percayalah, sekali rasa, memang jatuh cinta. Selalunya orang kita buat ulam makan dengan nasi, asiatnya kaya dengan serat, asid folat, vitamin C dan banyak lagi sehingga dapat menjaga kesihatan mata, menjadikan badan sentiasa hidrasi dan lain-lain lagi. Adakah anda fikir senarai ini masuk akal? Tinggalkan komen untuk kami. Pautan produk boleh dilihat dalam penerangan video. Jangan lupa untuk suka dan melanggan saluran untuk mendapatkan ulasan terkini.